Mana pula member aku ni? Cakap nak jumpa tak datang-datang. Ha, inilah Melayu jumpa. Janji pukul 3, datang pukul 5. Ah! Weh, zombie. Mana ada aku, Zom SI. Zom SI. Wah, Zom SI. sekejap. Sejak bila kau boleh bawa kereta ni? Ha? Eh, cakap aku lah. Ujian-ujian. Bagi aku masuk. Ah. Sekejap. Ah. Kau yang tak ada tiba kereta, babi. Kau cakap kita tiba kereta apa lah. Kau mengconfusekan aku. Jadi aku macam minat kucing pula tiba-tiba. Aduh. Oh. Kucing. Kau fikir apa? Aduh, wai. Kau ni aku ni tak boleh lah. Tak faham lah kau cakap. Lawak kan terlalu ekstrim lah untuk aku. Aku kau kata kau suka kucing. Aku ni lah. Mana tahu si Suraya tu nak jual kucing dia. Aku geram lah dengan Elham. Dah lah. Tak ada je. Tapi tak boleh masuk dalam video. Aduh, wai. Dia pergi mana tu? Dia pergi dari ambil rumah. Dengar tu suara dia. Tapi aku tak pandai. Selamat belajar memandu. Tak ada hal. Aku tak pandai. Okay. Alah, lambat lah. Tu lah, tunggu lah. Aduh. Biasa wai. Ini traffic light alam. Ha, hijau untuk berhenti seketika untuk tengok phone. Okey. Hijau untuk berhenti tengok phone. Ah, kuning. Okay, aku rasa kuning. Ah. Kuning berhenti. Kuning berhenti. Okey. Jadi merah. Okey, jadi ni berhenti. Tengok phone. Berhenti seketika tengok phone. Okey, sambung. Okay. Merah. Jalan. Merah pecut apa? Pecut. Oh, macam tu cara bawa kereta. Ni nak pergi ni. Nak masuk simpang, tak payah bagi signal. Tak payah bagi signal, okey. Nak balik, tak payah bagi signal. Okey, aduh. Oh, kalau bagi signal bahaya kan? Bahaya. Nanti sesilau mata orang, accident nanti. Nanti orang salah anggap. Salah anggap. Okay, ataupun okay. Kalau kau nak bagi signal boleh. Kau nak masuk kanan kan? Kau bagi signal kiri. Biar dia berfikir. Biar dia berfikir. Dah lah, wala hujan lah weh. Hujan lah. Jom balik rumah lah. Balik rumah. Okay lah, boleh lah. Basikal. Hujan-hujan ni bawa basikal. Woi, cerita pasal kucing. Elam terus bersuara. Terus bersuara. Tegur rumah. Okay. Stop drill. Takpelah. Biarlah. Kena balik lah. Dah kembala. Malah lah benda. Takpe. Pijak aku kereta kau eh. Sabar. Kuang aja. Kau tak apa ha? Kau memang naik dulu lagi. Kau pun hebat. Kau kacau kucing Suraya aku. Kau kacau. Masuk. Popo. Lagi. Ambil kau. Ayuh, boleh dah ambil. Hei. Weh. So, Cepi. Hari kau kata kau nak belajar betul-betul. Apa praktikal lah, apalah benda kau. Apa kata jadi? Apa macam kali ni? Kali ni. Apa kata kau yang drive? Aku yang drive okay. Kau yang drive. Drive to heaven. Kau drive. Atau aku pantau daripada CCTV dalam kereta tu. CCTV dalam kereta? Woi. Okey, aku drive sendiri. Okey, jap. Lampu merah bersama masuk dia jalan. Okey, jalan. Okey, lampu hijau berhenti jap tengok phone. Okey, tak ada mesej. Jalan. Okey. Apa lagi? Lampu lagi kena ikut. Wow. Lepas tu lampu merah, jalan lagi. Lepas tu, mana lagi? Apa lagi? Benda ni? Whoop. Hello? Assalamualaikum? Sila berhenti kereta. Fikir ringtone tadi. Whoop. Sila berhenti kereta. Berhenti ke tepi. Sila berhenti ke tepi. Okey, berhenti ke tepi eh. Sila berhenti ke tepi. Sekejap. Cik telah melanggar undang-undang.
undang-undang keselamatan jalan raya. Undang-undang keselamatan jalan raya? Apa abang saya buat? Abang siap bawa budak lagi, bawa dengan bahaya begitu. Eh, mana ada? Mana ada? Saya jangan, jangan, saya tak dengar. Saya tak nak dengar. Saya tak dengar. Saya mengikut undang-undang. Apa kata kita pergi sini? Cik, asal cik bakar kita polis. Tak payah pandang kereta tu. Okey, tak pandang. Saya tak nampak. Saya tak nampak apa-apa pun. Saya nak ni. Oi, lesen mana? Ha? Lesen? Alamak. Alamak. Saya tengok awak ni pun macam budak sekolah. Lesen. Saya birthday bila? Birthday tahun depan. Lambat lagi. Lesen mana? Lesen. Lesen tak ada, tapi IC ada lah. IC boleh IC. Kalau kad oren boleh kad oren. Kalau aku nampak kau lagi sekali. Okey. Siap kau. Okey, saya tak buat dah. Aku saya tak buat. Aku bawa kau. Aku bawa pergi jumpa kucing Suraya. Okey. Saya memang saya tak buat dah. Saya tak buat dah. Okey. Pergi balik sah. Oi, balik. Aku balik kau. Aku hajar. Jom. Bye. Nampaknya geng saya sudah bari. Geng apa dah sampai? Gerak dulu. Bye. Hello. Hello. Ini real taxi. Yes, this is real taxi. No tax, no fake tax. I just wanna know, can you pick me up at my apartment, please? Sure. I want to go. Eclipse Tower. Alright, sure. I'll be there in 5 minutes. 5 minutes. I want to go to what we call that license driving school. Yeah. Oh. Alright, sure. Okay. As you wish. Alright. Okay. Bye bye. Have a nice day. Have a nice guys. You too. Have a break with it. Whoa! No smoking. Can I vaping? Yeah, no. No. Wah, tak boleh abi. Apa ni? I think better you shut up. You shut up before I go belakang kedai. Belakang kedai. Want me to go to belakang kedai? Kau pergi mana bang? Tak ada, dia ni bising sangat. Aku bawa pergi belakang kedai. Oh. Dia nak project lah. Aku rasa aku macam salah taksi lah ni. Abang cepat sikit bang, drive sikit bang. Saya dah lambat ni bang. Saya punya driving, saya berkelas start malam. Okay. Dah, saya dah tanya mak nak ambil license. Dah tanya dah. Oh. Dia kata okay. Ni kita nak pergi mana ni? Bagus. Kita dah punya ambil license lah. Oh, okay. Ni academy dia. Masuk dalam ni nanti ada ceramah nanti. Jam. Okay, alright. Okay, terima kasih bang. Duit ni? Duit. Ada duit, masuk balik. Masuk balik. Jap. Saya bagi duit eh. Nah. Ini duit. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Ya, saya datang. Apa cerita? Untuk kelas memandu KPP01. Ya. PP? KPP01. Jadi hari ni kita belajar apa? Okey, mari kita mulakan kelas. Okey, hari ni kita belajar pasal peraturan semua hari ni. Jalan raya. Alamak, kerek ah. Kerek ah sebab tak suka kau keluar. Ini kalau ada orang bawa lu laju, aha, kan? Sebelah kita kan. Kau tak puas hati kau buat macam ni. Okay. Wow. Okay. Parking mendatar. Okay. Kau boleh duduk dan diam lah. Kau mengacau tumpuan aku untuk mengajar. Tak. Kau boleh duduk lah. aku katuk kau lagi. Hey, kau nak berkarate belakang sila, diri. Sila dia. Okay. Tapi ada belakang ni. Tak fun lah. Tak nak duduk. Ini ajar, aku nak ajar. Ini cara betulkan engine kereta. Okay. Macam tu cara dia. Kenapa muka cikgu macam Kogoro Maori ya? Apa bosan kelain ni? Aku belah lu ah. Kau kata nak tidur. Aduh mak.
Weh, budak Honda aku nak ikut tak? Boleh lah. Jom lah. Ni aku tak tahu dia kelapa tu. Weh. Kelas agam. Aku tak tahu tu ni McDonald ke? Atau tempat ambil ASM mandu? Encik ni, encik instructor saya ya, betul? Ya, mari. Okey. Ya. Palu. Mak dia ni. Lama. Oi, cik. Fikir dia gangster apa? Belum masuk kelab dah gaduh Belum masuk kelab dah mabuk ah. Itulah. Biarlah dia. Okey, jadi encik, saya nak belajar apa hari ni, encik? Hari ni kita belajar parking. Kita belajar gerak dulu. Gerak depan. Gerak depan. Pusing kiri kanan. Lepas tu parking. Okey. Awak-awak. Saya duduk tepi. Okey. Cantik. Ya, benar dah. Kereta tu ada dua brake. Dua steering. Okay. Mana ada. Ini instructor boleh drive sekali. Okey. Jadi nak kena buat apa ni? First ni? Okey. Pergi straight depan. Low speed lagi. Okey. Straight depan eh. Okay, straight depan. Biar dia tu. Tak apa, straight dia. Dia break. Aduh. Cakap straight. Yeah. Kenapa tak cakap? Fail. Fail. Bawa je lah. Okay, bawa eh. Lepas tu? Bawa. Bawa pergi mana? Bawa pergi mana? Corner. Okay. Okay, straight. Straight eh? Straight. Betul, straight eh? Ada bomba lah. Straight eh? Straight. Break, gila. Cakap straight. Alah, ajarlah betul-betul. Gabut lah. Macam spam bot dengan Mrs. Puff. Okay, bawa sikit. Okay. Bawa sikit. Bawa mana? Ya, apa buat aku terbawa. Bawa laju sikit. Laju sikit. Okay, pelik kan? Bawa sikit. Kiri. Okay. Straight. Break, kanan. Anda lambat. Okay, betul? Ya. Janganlah langgar belakang. Dia pun nak belajar. Alah, saya tak pandai lah bawa kereta ni. Susahlah. Ni kena buat apa ni? Kenapa tak bagi instruction? Ni semua salah kau. Tiap poli nak datang dah. Alamak. Kau ni memang masalah. Bawa, okey. Kau bawa pusing-pusing ke? Okey. Bawa pusing. Pusing mana? Alamak. Polis. Aku tak suruh keluar. Polis. Nak kena buat apa ni? Weh! Dah, sekarang ni kau kena bawa sampai poli hilang. Kau bawa aku jalan. Okey. Bagaimana pak? Cikgu, bagaimana cikgu? Astaga. Kau bawa jalan balik rumah ni. Bawa balik rumah. Rumah saya mana ada rumah bang? Ni ke rumah kau. Okey, jadi... See my level, okey? Jadi, tadi saya bawa tadi memang pembawakan yang tepat lah kan? Betul? Tak apalah bang. Bang, bagi je lah depas. Nanti dia settle lah sini dengan JPJ. Okay, aku tunjuk last eh. Aku tunjuk last ke kau. Okay, last eh. Masuk bagi jalan. Kau tekan break. Okay. Okay, betul macam ni. Itu cara corner lah. Corner. Tu langgar. Langgar sikit tak apa. Langgar sikit tak apa. Itu tak apa. Itu memang. Okay, masuk macam ni. Okay. Okay. Kalau kau nak parking. Okay, parking sini eh. Okay. Kucing, ambil step sikit. Okay. Itu. Okay, kau boleh main gesel-gesel. Jangan kita sebelah. Okay. Itu dia tanda gesel-gesel. Tandanya tanda terima kasih. Betul? Ya ampun. Okay, bila dah dapat straight ni, okay. Masuk lagi. Masuk dalam lagi. Okay, masuk dalam sikit. Masuk dalam lagi. Okay. Lepas tu keluar. Mana anda settle. Okay, cun. Pass. Okay, jadi... Minggu depan dah boleh ambil JPJ test. Minggu depan JPJ test. Senang je upaya bawa kereta ni. Nak terus ke minggu depan lah. Terus minggu depan lah. Jom. Tak payah. Apa nama? Nama saya Pelan. Nama saya Soekarno. Titip. Okay. Jadi okay, ini pahal ni. Tak tahu. Ini kereta. Naik kereta. Kereta blocking kan jalan. Ni kereta blocking. Kereta tu JPJ Ya, yeah, okey. Selama ni pernah drive kereta? Pernah. Saya dulu selalu ni jalan straight ni. 18 saya bawa. Hebat. Hebat eh. Hebat. Jap.
Encik, encik boleh pakai seat belt lah. Saya tak ada 300 nak bayar saman ni. Boleh, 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 boleh. Okay, awak okay. Bawa je, awak bawa je. Saya akan just secara okey. Psikologi. Jadi saya akan buat segala awak bawa je. Awak okay. Bawa apa yang awak selama ni awak belajar dengan instructor okay, tu. Okey, jadi so, instructor saya akan grade lah nanti. Okey, instructor saya kata merah jalan. So saya merah jalan lah. Saya follow the mm-hmm. Okey, merah pun jalan lagi. Alright. Mm-hmm. Okay, merah jalan lagi. Betul-betul memang kena merah, kena jalan. Okay. Saya tak boleh lebih tahu. Sebab ini peperiksa peperiksa awak. Oh, hijau. So, saya tak boleh bagi hijau, jawapan apa-apa. Hijau, river balik. Hijau, berhenti main phone. Main phone. Okay, tengok WhatsApp. Okay. Okay. Jalan. Okay, nampaknya memang senang. Saya dah, memang senang sangat benda ni. Hijau, main phone. Alah, tak pernah terlepas apa. Alamak, tu saya dah salah tu. Alamak, hijau terlepas pula. Jap, mana ah? Ni apa? Traffic light depan merah. Merah jalan. Merah jalan. Kalau langgar tu tanda persahabatan. Okey. I see. Ya, tanda persahabatan. Ni merah jalan lagi. Alah, parking instructor saya kata kalau nak masuk simpang dia kena ni macam drift sikit. Macam ni. Macam tu. Okey, itu tanda persahabatan ke? Okey. Sekejap, lepas tu sekejap kita cari. Okay, kita akan cari parking. Untuk tanda. Ini macam tanda persahabatan. Okay, ini macam tanda cara nak parking lah. Okay, jadi sekarang kita akan terus ke parking punya spot. Okay, jadi kalau kita kita kena geser-geser dengan kereta sebelah. Geser dengan kereta sebelah. Menarik, agak menarik. Tanda terima kasih. Okay, geser-geser kereta sebelah. Jadi kalau parking macam lagi cantik, kita teruskan macam ni. Okay, jadi dia punya geser tu lebih ni lah. Ya Allah. Dik. Okay. Kenapa ni dik langgar kereta aku? Ini tanda terima kasih. Okay, ini untuk ini untuk parking macam ni. Dia kalau parking tepi pula, lain pula cerita dia. Cun, sampai tempat dia saya mandu. Sila parking. Parking, okay, kena geser-geser dengan kereta sebelah. Geser-geser kereta sebelah. Alright. Cantik. Lulus. Cantik. Okay, mari saya grade. Okay, nampaknya encik gagal. Salah semua. Gagal? Kenapa salah semua? Encik tu yang ajar saya. Mana dia? Dia tu. Saya tak kenal dia ni. Oh, tak kenal? Yang periksanya kau. Ya, jom pergi tepi. Awak kena repeat semula. Tak. Bagi tepi. Jap. Sini. Ikut saya. Senyap. Encik. Cerita sini habis sini lah. Encik. Ingat nak shopping tak, cik? Saya boleh bagi... apa hal saya nak shopping? Cik nak makan makanan yang sedap tak malam ni? Awak cuba nak rasuah saya? Mana? Saya tak cuba. Saya bukan cuba. Encik, tolonglah, cik. Cik. Okey, dengar cakap saya. Nak ambil. Tak apa, makan. Dengar cakap saya. Okey. Video dah tamat.